Tidak boleh mempersoalkan Allah, tapi Allah lah yang paling berhak menyoal kita. Kenapa aku bagi nikmat kamu tidak bersyukur? Kenapa aku bagi teguran kamu tak nak pakai? Kenapa aku bagi sakit kamu tak nak zikir? Kenapa aku bagi sihat kamu tak nak solat banyak? Kenapa aku bagi anak, kenapa tak didik anak jadi calon syurga? Aku bagi harta kamu tak, kenapa tidak sedekah? Aku bagi kamu rumah besar, tapi kamu tidak buat ibadah di rumah besarnya. Kamu sibukkan rumah besar kamu hanya dengan hiasan-hiasan, yang akhirnya rumah jadi kedai perabot. Nah, ini yang kita takut. Sebab itu sekali lagi mari kita sama-sama sekali lagi mengangkat diri sebagai hamba Allah dan pengikut Rasulullah. Maka hilanglah sombongnya, hilanglah riaknya, hilanglah ujubnya, hilanglah besarnya. Yang ada hanyalah seorang hamba. Ya Allah, apa pun yang dianugerahkan kepada kita, jangan tanya kenapa dia tu begitu, kenapa saya begini. Saya kerja keras tapi tak nampak hasilnya besar. Dia tu kerja senang tapi hasilnya menggolek-golek. Jangan tanya. Ingat pesan Umi petang ini, jangan tanya kenapa hujan, jangan tanya kenapa terjadi itu dan ini. Apa saja yang terjadi dengan kita jangan ditanya. Okay, kalau dikata jangan ditanya ke mana aku pergi dak. Kalau pergi kena tanya balik ke tak, hidup ke tak, mati ke tak, sakit ke tak. Itu contoh. Tetapi dengan Allah, kita jangan sekali-kali bertanya, kenapalah Allah bagi aku anak meragam macam ni? Kenapalah Allah bagi aku suami serabut macam ni? Kenapalah Allah bagi keluarga aku ni begini, ayah aku begini? Anak banyak bertanya hari ini. Umi tak tahu, Umi nak kongsikan juga. Dalam sebulan ini bulan 7. Dari bulan 6 ke bulan 7, paling banyak anak-anak yang bermasalah dengan orang tua. Paling banyak, hampir setiap hari yang datang ke klinik Umi adalah anak-anak yang sedang, ibu-ibu, ayah-ayah yang sedang bermasalah menghadapi anak-anak remaja mereka. Ada yang umur 5 tahun saja ugut nak bunuh maknya, hanya kerana sebabkan handphone. Okay? Ada yang baling maknya dengan pisau, maki hamun maknya, ada yang tumbuk maknya, ada yang sepak maknya. Ya Allah, ada yang sampai umur dah 40 lebih dah, tapi ya Allah, melayan maknya macam membuat maknya meraung-raung menangis. Jadi pada Umi tak tahu mengapa terlalu menonjol sekarang anak-anak yang umur 18, 19, 20, 21 ini melenting-lenting, menunjukkan perasaan, mengamuk-ngamuk, berang setengah mati, menunjukkan sikap keras kasar dan mereka kepada mak ayah, seolah-olah mak ayah tu tak ada apa-apa pada mereka. Ini yang mereka kata sesedih-sedihnya, mak ayah yang sudah membesarkan mereka tidak dianggap mahal. Maka mari, mungkin kita tidak menyalahkan remaja semata-mata, tetapi itulah buah dari didikan. Buah dari didikan kita, buah dari sentuhan kita. Ini Umi kongsikan, sebab Umi dah mula sekarang rasa bimbang. Doktor anak saya, doktor anak saya, doktor anak saya. Dan mak ayah yang menangis sudah terlalu besar jumlahnya, hanya menangis disebabkan oleh sikap-sikap yang ditunjukkan oleh anak-anak yang bukan tak sekolah, bukan tak dewasa, bukan tak pandai, tapi merasa ibu ayah mereka itu satu yang menyulitkan, dan mereka membuat satu penderaan-penderaan yang sangat sulit, sehingga mak ayah terpaksa lari keluar rumah, duduk dalam kereta. Baru telefon, doktor saya nak buat apa ni, anak saya baling saya dengan gunting, baling saya dengan pisau, anak saya tumbuk saya, anak saya halau saya, anak saya maki hamun saya. Ini sedang berlaku sekarang. 2 bulan ini sangat besar jumlahnya. Minta maaf banyak. Umi ni tak naklah katakan membimbangkan negara, tapi kita harus bimbang. Kita harus bimbang. Umi yang berhadapan dengan anak-anak ini, dengan mereka mak ayah ini, tak tahu nak kata sedih ke, pilu ke, sebab ke. Kerana mengapa anak-anak ini hilang hormat langsung dengan mak ayah. Seolah-olah macam tak ada kasih sayang langsung. Ada anak yang nampaknya santun, nampaknya macam baik,
Tapi sikapnya mengamuk-gamuk setengah mati, baling itu baling ini, yang membuat mak ayah tak tenggelam punca. Okey, membuat mak ayah tenggelam punca dengan perangai dan kelakuan-kelakuan yang mereka tampilkan sebagai anak. Rasa-rasa mereka kata tidak pernah terjadi lagi lah dalam keluarga orang Melayu terutamanya. Anak-anak yang terdidik, sekolahnya habis semua, Spongfai, habis universiti, habis kampus, habis UiTM, habis IPT. Tapi kelakuan, sahsiah, sikap dan cara mereka berinteraksi dengan mak ayah sangat-sangat memilukan. Sangat-sangat memalukan. Ini Umi kata, ya Allah, ya Tuhan, apakah yang sedang kau sampaikan kepada kami sebagai ibu ayah? Apakah agaknya aku harus kongsikan dengan jemaah ini, supaya jangan bertambah lagi anak-anak yang durhaka dengan ibu bapa, anak-anak yang hilang kasih sayang ni ibu bapa, anak-anak yang benci sebenci-bencinya dengan ibu bapa. Maka kalau kita kata nak menyalahkan anak semata-mata, maka adalah tidak adil. Maka pada Umi sekali lagi, mari kita sama-sama dengan anak melihat sebagai ibu ayah. Mengapa anak saya tak rapat dengan saya? Kenapa dia rapat dengan orang? Semalam parents kata apa? Anak saya sangat rapat dengan boyfriendnya. Kerana boyfriendnya sangat prihatin tentang urusan anaknya. Saya kata, kenapa kita tak jadi pilihan? Kenapa orang luar jadi pilihan? Kenapa anak kata orang luar prihatin tentang keperluan anak? Tapi bukan mak ayah yang kata saya sangat prihatin. Ini salah satu antara dapatan-dapatan. Ya, sebab itu bila kita semak balik perjalanan, semak balik kisah hidup anak, Umi sebagai kaunselor banyak melihat balik latar belakang. Ini mengkongsikan, sebenarnya tajuknya lain. Tapi ini termasuk juga apa yang kita sekurang-kurangnya sebahagian daripada intro. Kenapa kita ada kesulitan? Pasti ada perlakuan-perlakuan yang tidak selurus, yang tidak sejajar dengan mahunya Allah. Contoh, dikongsikan bukan tujuan untuk memalukan, memilukan, tapi Mi tak sebut nama siapa, Mi tak sebut siapa di mana dan sebagainya. Umi hanya sebut kes. Ada anak yang sangat benci dengan maknya. Okay. Kerana sepanjang kalau sudah diceritakan, anggap ini ulang tayang. Orang tua ni suka ulang-ulang. Kalau zikir dia ulang 33 kali paling pendek. Tapi Mi belum sampai 30 pun. Baru 2 lah kalau ini kali kedua. Anak yang sangat benci dengan ibunya, bila dia semak balik bagaimana masa mengandungnya, anak itu kata apa? Mak tu kata apa? Anak yang paling susah dalam proses mengandungnya dan mendidiknya adalah anak ini. Apa sebab susah mengandungnya? Muntah hijau dari hari pertama mengandung sampai bersalin. 9 bulan 10 hari muntah. Sampai mak tu dah tak tahu penderitaan. Sehingga mak rasa, ya Allah, susahnya. Bila susah tu maka terungkaplah perkataan-perkataan yang tak cantik. Kenapa engkau menyusah sangat? Kenapa bila sebut anak ini, ya Allah, susahnya, maka pasti ada sedikit kebencian, ada sedikit tak ikhlas, ada sedikit tak redha dengan ujian-ujian semasa mengandung. Akhirnya anak yang lahir itu sangat-sangat membenci ibunya. Okay. Ada satu kes lagi juga sangat membenci ibunya. Kerana apa? Ketika mengandung, okay, disebabkan krisis dengan suami, ibu pernah terniat, terlintas dalam kepala, dia nak gugurkan anak ini. Dia nak gugurkan kandungan ini. Tetapi bila dia sedar balik, dia tak jadi. Lintasan itu, apa yang terpahat dalam minda ibu ketika anak itu dalam kandungan, masuk dalam kepala anak. Okey?
Kalau ada niat nak gugurkan, bermakna mak tak suka anak ini, mak tak nak anak ini, mak tak ready nak terima anak ini. Okay? Akhirnya buah yang dipetik daripada sikap yang salah tadi, anaknya sangat benci dengan ibunya. Ini lagi teruk terjadi apabila anak itu tidak diasuh dengan kenal Tuhan, kenal agama, kenal adab. Kadang-kadang kita jaga anak makan, minum, pakainya, tetapi tidak pernah jaga adabnya. Kita jaga pergi sekolahnya, kita jaga keputusannya, kita bagi tuitionnya, kita jaga ilmunya, tapi tidak menjaga adab dan akhlaknya. Apabila ilmu yang tinggi cantik macam mana A10, A20 pun, kalau A itu tidak ditanggung, tidak dipakai oleh orang yang ada akhlak, orang yang ada adab, orang yang ada sasiah baik, maka A itu akan membuat dia jadi lebih sengsara. Lebih sengsara. Sebab itu saya mohon petang ini, memohon pada semua ibu-ibu, jangan pernah terlintas dalam kepala benci dengan anak. Jangan pernah terlintas. Jahatlah macam mana pun, cacatlah macam mana pun, tolong angkat, ini hadiah dari Allah. Bukan kita mau, Allah mau. Bila Allah mau, ikut. Sebab kita hamba Allah. Asyhadu alla ilaha illallah. Okay. Aku bersaksi tak ada Tuhan yang disembah. Bila sembah, ikut. Kalau sembah, akun. Bila sembah, taat. Tak boleh lawan. Ini contoh. Ini baru 2 kes yang disebut. Ada lagi beberapa kes yang sangat-sangat menyayat hati. Ada satu lagi kes kata disebabkan perceraian antara ibu dan ayahnya. Okay. Ayahnya menghasut anaknya, perceraian ini disebabkan oleh ibu kamu. Jadi akhirnya walaupun anaknya dah dibesarkan 19 tahun, 20 tahun, terus membenci ibunya sebenci-bencinya. Sehingga melayan ibunya seperti melayan musuh. Mesti melayan kucing kurap, dihina, dimaki, dipukul, dihalau, di sekali. Kalau anda tak tengok depan mata, ni Umi cerita je ni. Kalau tak tengok depan mata, rasa-rasa macam tak menasabah. Ya ke tidak yang Umi cakap ni? Betul ke tidak? Umi cakap bukan tujuan untuk memalukan, bukan tujuan untuk menghina, bukan tujuan untuk nak tunjuk pandai dah. Tujuannya untuk kita baca. Ini yang sudah terjadi. Anak aku esok buat aku macam ni ke tak? Sebab itu tak heran bila anak tidak pernah rasa berat hati untuk menghantar kita ke rumah orang tua. Anak kita tidak pernah rasa terkilan untuk tidak menjaga kita ketika kita tua. Ini mungkin hasil daripada pendidikan, asuhan-asuhan yang tidak ikhlas kerana Allah. Asuhan-asuhan yang dibuat hanya kerana tanggung jawab, bukan kerana Allah, ataupun dibuat kerana tanggung kerana menganggap itu sekadar anak, bukan menganggap itu sebagai amanah, bukan menganggap itu hadiah dari Allah. Maka mari kita semak semula. Apa niat kita jaga suami, apa niat kita jaga anak-anak. Mudah-mudahan dengan sedikit intro ini, maksiat ini tidak akan berpanjangan, kerana kita tak nak lagi melahirkan anak-anak yang durhaka, anak-anak yang maksiat dengan mak ayahnya Allah, anak-anak yang maksiat dengan Tuhannya. Okey, kerana kesannya sangat memilukan. Mi bila tengok ibu-ibu yang nangis, ya Allah, maka kau nangis. Saya kata nangis depan saya tak apa, jangan nangis kat luar, jangan nangis dengan orang. Sebab orang tak tahu, orang tak nak dengar, orang kata kita sakit, orang kata kita gila. Okay. Ini senario yang Umi lalui bulan ini, bulan semalam, ujung bulan semalam dengan bulan ini. Dia kata, ya Allah, ya Tuhanku, apa lagi agaknya yang kau tampilkan kepada kami untuk memanggil kami supaya dekat dengan Allah. Rata-rata anak yang begini adalah anak yang jauh dari Allah. Anak yang tak nampak ada akhirat, anak yang tak nampak ada dosa, anak yang tak nampak ada temu janji dengan Allah. Anak yang tak nampak dia akan mati. Anak yang tak nampak yang dia apa itu durhaka. Mungkin kita dulu sudah durhaka dengan anak. Maka kita bila anak itu besar, kita menerima anak-anak yang durhaka pula kepada kita.
Maka sekali lagi, mari kita sama-sama berdoa kepada Allah. Mari kita sama-sama berusaha kepada Allah. Mari kita sama-sama menatap wajah anak dengan doa yang penuh tulus ikhlas. Ya Allah, jadikan anak aku ini anak soleh solehah. Jadikan anak aku ini soleh solehah. Untuk apa gajinya besar, untuk apa pangkatnya besar kalau akhlaknya runtuh, kalau maksiatnya lebih besar daripada ibadah. Maka mari sama-sama, jangan lepaskan doa setiap hari. Ya Allah, kurniakan aku, ya Allah, bolak-balik hati anak aku ini, supaya dia jadi anak yang tahu dia ada Allah, anak yang sedar dia sedang ditatap Allah, anak yang tahu bahawa semua yang dibuat di dunia ini akan dipertanggungjawabkan di depan Allah di akhir-akhir. Maka sekali lagi, sama-sama kita semak diri. Mari kita tepuk dada kita, benarkan aku sudah beramanah dengan Allah. Benarkah aku mendidik anak aku atas nama Allah? Benarkah aku mendidik anak aku seperti yang dibimbing oleh Rasulullah? Okay. Dapat seorang ibu bapa yang bertanya, anak saya bahagia dan gembira, tak nak duduk di rumah, tapi nak jalan. Nak jalannya bukan dengan mak ayah, bukan dengan adik-adik, nak jalannya dengan boyfriend. Dan yang menjadikan mak ayah serba sakit apabila boyfriend itu minta izin, pakcik, saya nak bawa anak pakcik. Mak ayah jadi bangga, ya Allah, baiknya budak ini nak bawa anak aku minta kebenaran. Dia merasa itu benar dan betul, tapi tidak pernah betul di mata Allah. Anak kamu perempuan, anak kamu amanah, anak kamu itu harta yang harus dijaga dengan cara mendekati Allah. Sebab itu Mi kata kamu sedang mengantar anak kamu ke neraka. Kamu akan ditanya Allah, kenapa benarkan anak kamu berjalan dengan yang bukan mahram? Kenapa kamu biarkan anak kamu nak terjebak dalam zina? Akhirnya mak ayah menangis kerana kononnya dengan membenarkan anak itu berjalan dengan boyfriend pagi, petang, siang, malam, anak itu jadi sehat, anak itu tak ngamuk lagi, anak itu tak banyak ragam lagi. Itu juga tindakan yang akan menjauhkan lagi anak itu dengan Allah dan menjauhkan anak itu dengan kita. Okay, maka mohon sama-sama kita merenung ke dalam diri. Sudahkah aku memasukkan anak aku Allah ke dalam hati anak aku? Sudahkah aku membangun rasa sedar Allah sedang melihat dia di manapun dia berada? Adakah dia benar-benar takut dengan Allah ataupun menjaga Allah di mana saja? Adakah dia menjaga auratnya dan juga menjaga perlakuannya? Adakah dia menjaga tudungnya tapi tidak menjaga kekuatan perlakuannya? Kita sakit, tudungnya syar'i, bajunya syar'i, tutup aurat, tapi perlakuannya tidak syar'i. Perlakuannya tidak selari dengan apa yang Allah minta, apa yang Nabi pesan. Sebab itu sekali lagi, walaupun kita katakan zamannya zaman moden, boyfriend girlfriend tak boleh halang, nanti anak jadi anak dara tua. Maka saya bahagia kalau anak saya ada boyfriend dan dia boleh jalan-jalan dengan boyfriend. Boyfriend pula baik dengan kami. Walau sebenarnya baik macam mana pun, belum ada ucapan nikah, belum ada ucapan aku terima nikahnya, tetap akan tanggung sama-sama dosanya. Sebab itu ibu ayahnya menangis bila saya katakan, di akhirat besok jangan tanya Umi. Umi dah cakap nanti anak itu akan bergaduh dengan kita. Ya, di akhirat besok anak akan bergaduh dengan kita. Sebab apa? Kenapa ayah biarkan? Kenapa mak benarkan? Sedangkan itu salah di mata Allah. Kita nak jawab apa ketika itu? Maka sekali lagi, maksiat bermula dengan kegemaran, dengan kebenaran-kebenaran yang salah. Kita membenarkan benda salah. Tak apa itu boyfriend dia. Apa hubungan boyfriend itu di mata Allah? Jadi sekali lagi, bukan ortodok, bukan
bukan ketinggalan zaman, tapi jangan sampai tergelincir kita kata pegangan dengan Tuhannya. Amalan yang salah dijadikan macam betul, dijadikan sebagai penyelesaian masalah, tapi sebenarnya ia akan memerangkap anak itu ke dalam lain, lebih dekat kepada pintu neraka daripada pintu syurga.